Ah, kita mulut. Bakar. So slow. So slow. Tak payah tengok, okay? Gok kaki. Jale. Ha, gok kaki pun jale. Ha, mari. Ha, mari. Jale. Ha, lenggok tu jale. Gok kaki. Gok kaki. Gok kaki. Thank you.
Gerak kaki. Gerak kaki. Boleh gerak kaki. Kau jalan. Sikit lagi. Boleh sikit, tutup mulut. Gerak kaki. Rekod ni lah. Kokoh. Sikit lagi. Sikit lagi. Boleh tu. Tadi kena gerak kaki. Oh, gerak kaki baru dia gerak.